tu merupakan slide nota presentation lah untuk you all punya. Sebenarnya saya dah masuk dah tajuk-tajuk ni secara indirectly ya. Masa kita mula-mula kita perkenalkan sistem kuasa dulu. Kelas sistem kuasa. Saya dah masuk indirectly. So untuk orang kata bekalan you all nak jawab kalau ada soalan final yang terlibat nanti, saya go into detail sedikit lah ya. Untuk you all punya preparation, sebab dia just teori je kan. Saya rasa dengan modul yang you all ada dan slide presentation yang saya share ni dah memadailah kalau you all nak menjawab soalan lah ya, provided you all dah boleh baca dengan baik lah, jangan skip kan. Sebab soalan kali ni nanti saya akan feedback bentuk-bentuk soalan dia untuk final. For your test 2 nanti lepas kelas ya, saya beritahu macam mana ya, sebab finalize soalan yang telah di-finalize saya boleh dapat tadi dan saya boleh tengok. Bukan nak tunjuk pada you all lah kan, saya nak tengok dan baca sikit kot-kot apa yang saya boleh kongsi sikit-sikit lah dengan you all lah, insyaAllah ya. Okay. So hari ni kita cuba tengok dulu tentang, yelah sekarang saya dah kata sepatutnya chapter ni diterangkan awal-awal lagi dan saya dah mention secara general lah tajuk ni ya, berkaitan dengan jenis ataupun types of electrical generation dekat kita punya sistem kuasa ya. Dan saya nak membawa awak punya perhatian kepada slide yang terakhir yang saya sharekan pada you all tu. Nampak tak? Nampak tak pula. Apa nama tu? Lagi dah. Cepat-cepat masuk cepat ni. Dia puas apa dah ni? Saya malas nak admit dah. Tak ada admit dah ya. Malas. Malas. Sorry ya. Share your entire. Kan dah tak ada tu. Sekejap ya. Yang saya share, okay, yang saya sharekan slide yang terakhir sekali itu adalah gabungan daripada dua chapter yang saya telah summarizekan untuk dua bab lah, bab yang boleh nampak ke kan saya show sendiri pula. Nampak medium, nampak. Okay. Slide yang saya present ni adalah merupakan slide yang saya telah combinekan untuk dua chapter. Macam ya. Jadi untuk chapter-chapter yang written ataupun dibuat oleh Dr. Zainab tu adalah separately punya chapter. Tapi yang ini nota saya ni yang last kali saya bagi kat awak ni, yang saya masuk dalam group hari tadi, merupakan combination of those two chapter lah. You all banyak lah saya bagi, modul dah bagi, apa nama, slide sedikit-sedikit dah bagi. Yang ini combination lah saya bagi. Okay, shall we? Alright yeah. So untuk yang slide pertama ni, tiba-tiba thermal power plant kan, tak apa. Tiba mengacau betul lah, tong teng. 9. Kenapa 90 lebih? Memang 90 lebih kan kelas kita? Ada yang tetamu yang tidak berapa diundang ke? Tak ada masalah ya. Ada lagi. Cepatlah. Mengganggulah anak-anak. Okay. Don't bother ya. Alright. Okay. Untuk chapter yang mula-mula chapter pertama tu tentang kita punya basic lah. Basic knowledge. Basic knowledge tentang kita punya apakah yang dimaksudkan dengan sistem sistem kuasa ya. Slide saya nampak thermal power plant, slide ni nampak ya? Nampak, madam. Okay, good. Nampak, madam.
Okay, good. So sekarang untuk chapter yang seterusnya, dia sebenarnya dalam sub-sub topik. You all kena tahu, you all kena tahu tentang apakah jenis kita, kan kita kata dalam sistem kuasa ni adalah terdiri pada part yang pertama tu adalah generation station. Generation station tu, apa yang kita gunakan untuk generate the electrical. Yang mula-mula saya kupas masa kita punya kelas tu. Lepas masuk generation tu, kita akan masuk sistem transmission line. Kita akan transmit electrical ataupun energy yang kita dah produce tu melalui transmission line. So untuk yang you all punya syllabus ni, transmission line tak disebut. Tak disebut dalam salah satu daripada chapter. Saya pun tak tahu kenapa, bukan saya yang buat modul. Kemudian bila dah masuk transmission line, okay, dia transmit kepada siapa? Kepada distributor. Kepada distribution part pula. Distribution part. Distribution part tu dia pilih lah. Adakah dia nak pergi residential punya area, adakah dia nak pergi industrial punya area, dia pilih distribution. Jadi bila dia pergi bahagian, contoh ya, dia pergi bahagian residential. Residential tu adalah sebenarnya kita punya load, beban yang memerlukan. Jadi ada empat, generation, transmission and distribution and load. Itu yang aku tahu. Dan kita dah cover adalah basically saya dah cover semua dah, insyaAllah. Atau so kita cuba go into detail apakah part-part yang penting yang kita kena tahu bahagian generation. Lepas tu bahagian distribution, kita tengok dia distribute. Distribute tu sikit je. Cuma kita nak tahu equipment apakah yang terlibat dalam kita punya distribution punya station. Dalam distribution station tu kita dah ada lah. Kita punya protection system, kita dah ada kan. Yang load tu adalah kita sebagai pengguna. Siapa kita tu adalah bergantung kepada sama ada residence domestic ataupun industri. Itu load kita. Okay. So dalam saya punya slide ni, yang tiba-tiba thermal power plant ni, kan tiba-tiba je thermal power plant ni, merupakan jenis-jenis sources, sumber-sumber yang digunakan untuk kita menjana electrical yang sepatutnya kita transmit through the overhead transmission line ataupun underground punya transmission line kepada kita punya distribution part sebelum diagih-agihkan kepada kita punya user. Load lah. Okay, so untuk yang chapter ni ada dalam 25 slide je kan. Dalam masa setengah jam dah habis contoh. Dan saya akan terangkan which part, sebab semuanya thermal ke, hydro ke, solar ke, wind ke, tidal ke, semuanya melibatkan conversion of energy. Daripada energy apa kepada apa, dah tentu-tentunya at the end kepada electrical energy. Confirm, setuju. Jadi conversion of several types of energy. Dia tak kisahlah thermal ke, cuma yang membezakannya adalah kalau thermal ni apa komponen-komponen yang kita perlukan. Dia thermal, contoh saya ambil thermal, saya tak ada go in order. Thermal ambil suhu contoh. Kita ambil temperature. So macam mana dia punya basic construction of power plant tu. Dan apakah yang terlibat dalam thermal-thermal ni. Saya go ikut saya punya slide boleh Okay, thermal power plant ni kalau tengok salah satunya thermal. Suhu, temperature. Kalau kau tengok kan, ini dia punya basic lah, gambar kartun lah kata orang kan, thermal power plant. Dia kata yang pertama ni, nampak ya saya punya cursor ni bergerak-gerak ni. Baik. 1, 2, 3 ni merupakan di mana kita nak, dia punya point lah, kita nak kata coal, kita masukkan coal ni. Coal ni kata part boiler. Boiler dah tentu ada boiler, itu penting. Semua pun ada boiler. Kemudian mesti last kali, bukan last kali lah, dia ada turbine. You all sebut turbin. Turbin. Nanti kan. Okay.
Kalau tengok 5, 5 ni apa? Coal ash, ha, ni sisa-sisa dia. 6, preheater lah, 7. Ini semua yang terlibat. Dia berbeza dengan awak punya yang lain-lain lah, hydro ke apa ke. Cuma thermal ni tak very popular. Kita yang popular kat sini apa? Ibaratnya contohlah. Solar. Solar, hydro, sebab kita ni kawasan ataupun tempat takungan air tu ada. Maksudnya air sentiasa ada lah contoh kan. Ha, tu kita boleh pakai hydro. Kemudian apa nama nuklear kita tak ada. Contohlah arang batu ada. Contohlah kan. Minyak ada. Contoh kan awak nak pakai apa. Cuma yang thermal ni walaupun saya letak slide yang pertama, dia tidak popular. So you all kena tahu kalau thermal ni, contoh ni. Energy conversion process. Yang ini yang awak kena tahu ni. Yang gambar-gambar ni tak perlu. Maksud saya general, good to know. Ni yang you must know. Walaupun thermal ni tak berapa popular. Energy conversion. Yang pentingnya adalah energy conversion ni. Bagaimana perpindahan energi itu berlaku dekat thermal. Dan thermal ni dia punya main bahannya adalah fuel. Sebut you all apa? Fuel. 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 Fuel, air and water produce steam in the boiler. Awak tengok dalam biru ni. Dalam biru ni. Produce steam in the boiler by combustion. Maknanya kita punya apa energi yang yang bertukar? Daripada chemical energy ni kepada thermal energy, kemudian kepada mechanical energy, kemudian at last dia akan pergi ke electrical energy. Yang itu yang awak kena faham. Kan? Jadi dia punya ayat-ayat bombastik dalam warna biru ni is menerangkan bagaimana proses itu berlaku. Daripada chemical kita, kita melibatkan fuel, air ataupun coal. Fuel lah kata orang, fuel. Fuel. Kemudian chemical energy tu melalui combustion punya yang dalam boiler. Kalau tengok tadi, kita ada boiler. Boiler tu mesti ada. Kan? Boiler. Kemudian dia akan convert the chemical kepada thermal energy. Thermal energy is converted into mechanical energy in turbine. Maksudnya daripada thermal tu, nak dapat ke mechanical, kita memerlukan turbine. Ataupun daripada mechanical, turbine tu kan mechanical kan? Turbine. Dalam bahasa Melayu, turbin lah turbin. Turbine tu, dia mechanical. Jadi pada mechanical tu, dia kata dalam ni, steam of high temperature and pressure dalam biru ni, is expected from high pressure to low pressure in turbine. Dalam ni ada turbine dan kita pakai yang warp, yang panas tadi lah. Sebab dia bergantung pada thermal. Bila turbine ni, dia berlaku dalam turbine ni, tengok yang biru yang seterusnya, thermal energy is converted into, bukan inti ya, kinetic energy and finally to mechanical energy. Kinetic energy ni adalah kincir dia yang berpusing tu. Yang itu adalah yang itu adalah mechanical energy. Mechanical, proses mechanical. Kemudian mechanical tu dia akan convert kepada electrical energy in generator. So apa moral of the story-nya? Yang pertama awak memerlukan apa komponennya? Boiler. Kat boiler tu apa yang berlaku? Kemudian kita memerlukan turbine. Last kali kita memerlukan generator. Sebelum dia, kita generator tu dia generate lah kan? Dia nak transferkan electrical energy tu kepada transmission line ke underground transmission line. Underground line, apa, cable, underground cable. Itu ya. So, walaupun dia berserabut macam ni, kita tak expect lah you all nak lukis gini. Apa, you all good to know, apa nama tu, apa yang berlaku kalau thermal. Thermal dia pakai inti dia adalah chemical, kimia, fuel, macam tu. Kemudian the combustion ni maknanya, temperature-nya low ataupun high. Itu dia perlukan. Macam ni dia kata steam of high temperature. Kemudian from high pressure to low pressure in turbine. Sebab kita tak boleh masuk ya.
yang terlalu tinggi energinya pula nanti suhu-suhu. Nanti kat turbine pula ada masalah. Turbine tu lepas tu dia masuk mechanical energy untuk dia punya kinetik tu. Kemudian dia guna generator untuk generate. Dia convert mechanical ni kepada electrical engineering. Electrical engineering pula. Electrical energy. Mechanical energy is converted in electrical melalui turbine ataupun menggunakan generator. Dan seterusnya awak kena tahu juga yang ini. Advantages and disadvantages dia. Itu je. Setiap jenis tu tahu apa yang energy yang convert. Tahu dia punya sedikit, dia punya turbine, cara dia bekerja. Contoh kan generator, boiler. Kemudian tahu apa pasal dia ni. Apa kebaikan dan keburukannya. Dalam slide yang independent yang by Dr. Zainab tu mungkin ada lah. Saya suka refer saya punya nota juga. Contohlah. Walaupun saya tak tulis itu done by PN Ziana contohlah. Fuel is cheaper, dia kata. Advantagesnya. Less space is required. Initial cost is less. Plant can be located near load center. Turbine can work 25% overload continuously. Maknanya ni antara kebaikan dia lah kan. Tetapi ada juga baik buruknya. Maintenance, operating cost adalah high sebab kita melibatkan fuel ni, walaupun dia cheaper tapi maintenance. Kemudian dia create pollution. Kita menggunakan, mana-mana pun kita menggunakan. Bila dah berubah menjadi haba, dia pemeluapan yang release ke atmosfera, dia menyebabkan pollution. Cuma banyak ke sedikit je mengatakan. Required water in huge capacity. Sebab dia memerlukan steam, pemeluapan. Kemudian dia punya kecekapan antara paling tinggi pun 75%. Okey lah, tapi kita ni tak bergantung kepada sangat. Kita sumber minyak pun kan ada sangat kan, contohlah kan. Okey, ini dia punya dalam nota awak macam ni lah. Dalam nota awak daripada coal kan. Dia masuk boiler, lepas tu boiler ni dia steam in, masuk turbine. Hasil daripada ni steam out, biasalah condenser, pemulapan dia masuk balik benda ni. Repeating. Kemudian masuk three phase AC electrical power generator. Yang penting yang bawah ni, chemical daripada coal, heat energy dalam daripada steam. Kita tadi boiler tadi, steam in, steam out tadi. Kemudian mechanical energy in turbine. Kita ada dalam turbine ni ada mechanical energy. Kemudian kita ada terus kita yang penting kita nak electrical yang produce, electrical energy yang produce by the thermal generating unit. Senang ke susah? Senang kan? Itu je partnya. Itu boiler, turbine, generator. Boiler, turbine, generator. Itu macam. Cuma yang bezanya dia origin. Originality dia, originally dia daripada mana? Chemical untuk thermal ni. Okay. Pahit tak? Laju sangat? Boleh. Kan? Boleh. Kemudian kita move kepada kita next. Yang ini saya belum jumpa lagi student yang buat FYP dia menggunakan hydro. Power ni tak rajin orang buat kan. Tak apalah katakan. Hydro pula. Hydro apa yang sebenarnya berlaku dekat hydro ni, kita sembang dululah dia punya contoh hydro ni. Dia pakai, dia menggunakan reservoir. Reservoir ni apa? Ini dam you contohlah. Jangan marah ni empangan lah Dia daripada apa? Daripada apa energy kepada apa energy nanti Tengok energy apa Kalau tengok kita pakai dam sebab daripada reservoir ni takungan air lah empangan kita kan. Lepas tu kita ada generator of course lah dalam kita punya. Dalam generator tu dia generate. Cuma banyak ke sikit tu bergantung kepada apa hasil yang kita dapat daripada generating station tadi. Kalau kurang kita naikkan. That's why dalam transformer merupakan elemen utamalah. Elemen utamalah kalau kita dah generate kan. Generate energy, electrical energy. Transformer ni lah yang memainkan peranan. Kalau kita memerlukan
sikit, transformer ni akan step down kan dia. Kalau kita memerlukan banyak, transformer akan step kan dia. Ini powerhouse dia lah. Ini power line transmission ya. Yeah. Then alat-alatnya reservoir, dam, track rack, bobbin. Ini you all just good to know lah ya. Yeah? Good to know. Turbine kena ada. Eh, okay. So kalau ikutkan dia punya operation, inilah. Dia operation dia gambar katul lah. Water turbine generator tak boleh lari, mesti. Water head is used to drive water turbine coupled to the generator. Apa maksudnya? Kita menggunakan, awak tengok energy conversion dekat sini. Potential energy of water. Makin tinggi, makin dia punya tenaga keupayaan dia tu makin tinggi. Dekat empangan tu. Dekat reservoir tu. Kemudian dia akan dikapalkan dengan kinetic energy kat mana? Dekat turbine kita ni. Kinetic energy. Dekat turbine kita ni. Kemudian lepas dekat turbine dia akan masuk dekat generator. Dan dekat generator lah berlakunya pertukaran kepada electrical energy. Itu je bezanya. Setuju? Itu macam. Ada lagi tinggi takungan airnya dam, dekat ni reservoir tu lagi banyak dia punya potential energy. So dekat kita punya generator ni kalau awak tengok dalam generator ni kita akan adalah transformernya. Dia dah nak convert kepada electrical energy, dia kena ada transformer lah. Up and down ya. Yeah? Kita nak check dulu kehadiran. Sorry tak admit, sorry. Ada lagi? Saya tak admit. Tak ada eh. Okay. Ceria je, bagus. Boleh? Shall we proceed? Shall. Okay, kita proceed. Kemudian dah kita tahu dia punya basic construction, basic operation, basic process. Kita kena tahu apa bagusnya hidro dengan ni. Apa bagusnya hidro? Contoh. Contohlah dia kata. Okay, hidro ni dia kata free from pollution. Ya ke contoh? Sebenarnya kita tak ada yang ideal yang inilah. Ideal ke lah. Kita free from pollution. Its operation and maintenance cost is less. It has no standby losses. Unit cost of power is less. Hydraulic turbine can be started speedily. The plant has longer survive life. No fuel is required. No change in efficiency with the age. Memanglah kita guna apa nama tu. Kalau tengok kita mengharapkan bekalan air inilah je lah. Memanglah bekalan air ni dia tak melibatkan minyak ke apa. Memang dia kata free from pollution. Kita takungan air ni dia masuk water turbine. Kemudian masuk generator dan that's it. Kalau macam ni tadi yang thermal tadi kan dia ada kena ada condenser, steam in out dia. Contoh. Ini kita just memerlukan satu takungan. Itu dia akan menggerakkan kinetic energy ni kepada electrical energy. Keburukannya apa? Initial cost of dam. Biasalah nak buat dam tu kan. Tinggilah. Tapi dari segi teknikalnya dia banyak memberi kelebihan lah. Since kita pun di Malaysia pun banyak orang kata boleh bergantung harap lah dengan bekalan air kan. Dekat empangan-empangan tu. Okay. Ya, kemudian dikata loss of forest creates environmental problems. Kenapa loss of forest? Biasalah kita nak buat dam ni banyaklah melibatkan inilah bukit-bukit kan, gunung-gunung yang paksa kita botak kan ya. Macam ni panggil terpaksa kita inilah kan kalau tengok kan banyak pokok-pokok dah di banyak kawasan-kawasan gunung, perhutanan banyak dah di apa, di apa istilahnya, istilahnya di pokoknya ditebang semua kan, kata nak menggunakan empangan ke apa, nak membuat empangan ke apa ke, ya. Yeah? Okay, thank you. Okay, dimusnahkan. Susah no nak dapat ayat petang-petang ni kan. Thank you.
Okey. Makin naik saya punya peserta lah pula ini partisipan ni. Oh, 2.5 tak ada yang share device ya. Mesti ya. Depan ni memang saya nak ambil gambar pun. Kemudian ialah time required for construction of hydro project is more. Dah kita nak buat dam satu eh. So jenis yang tak berapa critical lah punya problem eh. Tapi dia ada sedikit cost lah kata orang eh. Nak buat dam tu nak kena cari kawasan-kawasan yang tapungan air banyak contohlah. Tetapi dari segi pollution dia memang kalau kata dia kata sini free from pollution lah air kan. Okay, dua dah kata orang. Kemudian kita pergi yang seterusnya, nuklear. Nuklear ni memang kita tak ada lah ya kalau ikutkan. Ya. Nuklear ni kita tengok je lah kalau tengok bentuk macam ni. Ya. Letak je dan macam kubah masjid kan contoh kan. Ha, contoh. Okay, tengok dia punya nuclear power plant. Apa yang, apakah yang, apa nama tu, yang terlibat energy yang apa nama orang kata conversion of energy yang terlibat. Kalau tengok yang biru ni eh banyak ada biru ada purple ada warna brown. Yang biru ni adalah jenis-jenis nuklear yang kita boleh apa nama tu panggil apa yang create lah nuclear power generation ni kan. Dia menggunakan nuclear fission of inilah dia jenisnya. Jenis dia nuklear-nuklear ni. Dan dia ni tak popular, memang kita tak ada pun kan. Kemudian dia kata tu yang kuning ya, tengok yang kuning dulu. To control the number of neutrons, control rods made of cadmium or boron steel inserted inside the reactor. Reactor ni. Reactor kalau tengok reactor ni kan in out dia reactor fuel rod dia sedikit complicated lah. The control rod can absorb neutron. Dia jenis kan atomic kan, atomic punya ni, nuklear ni. Jenisnya 235U, saya pun tak tahu jenis apa ni. Contoh. Tapi dia memang merupakan raw materials lah, raw molecule ataupun atomic yang diperlukan untuk nuclear power generation ni. Kemudian dia ada masuk coolant pula. Coolant, ni dia complicated sikit, dia ada coolant. Coolant ni dia the coolant yang warna purple eh. The coolant gives up the heat to water in heat exchanger to convert it to steam. Coolant ni kemudian masuk pula heat exchanger. Heat exchanger ya macam ni yang macam usus ni kata heat exchanger. Daripada coolant ni masuk heat untuk convert jadi steam. Lepas tu steam ni dah masuk macam kita punya thermal tadi. Steam E masuk dia akan gerakkan turbine ni. Turbine dia akan masuk generator lah macam biasa. Yang steam out ni dia condenser pemeluapan dia akan repeating lah macam ni. Tapi daripada neutron tu nak convert kepada steam ni dia memerlukan coolant dengan heat exchanger. Tambah lagi. Jadi memang kompleks dan memang expensive ya. Water in heat steam in, steam out, condenser. Kemudian dia kata the heat generate yang purple eh, yang purple dekat cooler ni, the heat generated inside the reactor. Reactor ni is taken out of the chamber, ada chamber dia lagi, with the help of the coolant such as liquid sodium or some gaseous fluids. Jadi macam-macam jenis ni lah aku kata ya, liquid sodium lah kan contoh, chemical. baik, kongsi lah tak apa. Okay tak apa, saya percaya you all kan, ni merupakan minggu terakhir kita kuliah kan, nanti dia you all nak pergi intern kan, lepas tu kalau tak sambung belajar kat sini tak jumpa dah. Contoh lah ya, kita sempat berkenalan lah kata orang kan, insyaAllah. Okay, buat cerita sedih pula ya. Kemudian lepas kita masuk turbine pergi generator macam biasalah. Dan yang brown color ni the steam then drive the turbo set and the exhaust steam from the turbine is cooled and feed back to the heat exchanger with the help of water pit pump. Dia nak cerita ni tentang kalau belajar control lah loop lah, close loop. Yang penting yang ini daripada raw material dia, kemudian dia memerlukan heat exchanger untuk dia keluarkan dalam bentuk steam in. Kalau yang in
dia akan guna digunakan untuk menggerakkan turbine untuk digunakan seterusnya kepada generator. Kalau tu dia akan complete the cycle dengan yang steam out tadi, dia masuk condenser, masuk balik heat exchanger, dia ubah balik jadi steam, macam itulah repeating. Ini net nuclear. So baik buruknya apa? Contoh kan. 1 gram of fissionable uranium can produce a million times more heat than the 1 gram of coal. Memanglah. Kan? Dia kata ibaratkan 1 gram uranium ni boleh produce more energy daripada kita guna coal. Coal ni yang paling tu lah orang kata apa? Paling bawah lah kata orang. Contoh coal ni kan arang batu. Memanglah advantage over coal. For 400 megawatt of electricity, only 20 kg of uranium is required a day untuk 400 megawatt. Kita guna berapa? Tak sampai berapa pun. Kita guna, paling-paling pun domestik dapat 4 kilowatt. 4 kilowatt, ini dia boleh produce megawatt. Dengan menggunakan 20 kg je. Tapi kita tak tahu 20 kg tu how much kan? Okay. Kemudian dia kata disadvantage-nya the problem of radioactive, biasalah pollution ya, tinggi. Waste is still unsolved. High risk nuclear power plant as well nuclear waste could be preferred target for terrorist attack. Ini bukan saya tulis, ambil dalam nota kan. Contohlah kan. Radioactive tu yang kita tak tahan tu. Radioactive waste is produced can be used for the production of nuclear weapons. Uranium is scarce. Ini bahayalah resources. So tu sebab kita tak ada nuklear-nuklear, senjata nuklear contoh kan. Kita yang famousnya solar lah. Okay. Yang ini transmission line pula. Dia nak cerita pasal transmission line pula. Sekejap lah contoh. Alright, sekejap. Itu jenis-jenis lah. Saya nak cerita tentang ni sekejap. Back to you all punya. Saya stop presenting. Ada soalan tak? InsyaAllah tak ada. Oh, insyaAllah tak ada. Ya, bagus. Clear betul ya. Contoh lah. Ambil masa 1 minit. Ya ke 1 minit? Saya akan share apa nama tu skema-skema yang saya dah bagi kat you all tu. So don't worry lah ya, you all kena fokus untuk final aja ya. Okay. Saya akan buka sedikit yang nota daripada Dr. Zainab tu tentang solar. Solar ni kalau ikutkan apa nama tu masa ETEC punya audit hari tu you all kata you all tak pernah dengar tak pasal solar ya ke? Saya pun tak tahulah contoh lah Dia ada tanya kan pasal solar contoh. Kejap ya. Okay, ini yang saya ambil daripada Dr. Zainab. Jadi saya tak nak pergilah yang lain tu. Saya nak pergi yang saya belum cover lagi ni. Ini yang paling penting lah kata orang solar. Solar saya rasa you all dah biasalah dengar solar panel pun you all dah tahu kan kat mana, letak kat mana. Dekat asrama ada tak solar panel? Saya nak tanya. Kau perasan tak kat mana ada? Dekat wakaf, kampus. Pondok yang dekat surau tu semua dekat dengan blok A5 tu kan pun ada kan? Betul kan? Jadi situ sebenarnya situ gelap gelita gitu. So inisiatif daripada fellow-fellow awak lah yang adalah. Tapi saya tengok macam dah kelam dah sekarang macam tak apa nama tu sunlight. Dia bergantung pada sunlight. Bukan sunlight yang sunlight. Limpahan cahaya daripada matahari. Bukan limpahan dia daripada matahari.
Puan ni saja nak melambatkan masa ni. Okey. Tak ni. Pertama, kita kaya dengan limpahan simbahan cahaya matahari. Kita kaya, insya-Allah. Kita kaya ada musim-musim je lah, musim hujan je kan. Kata tapi kalau tengok masa Ramadan lah gitu kan. Terik kan panas, simbahan cahaya tu terik. Jadi kita banyak. Jadi bukan kata solar panel yang kita gunakan bila ada cahaya matahari dia on, bila tak ada dia off. Jadi dia ada simpanan cas je kan, dia ada simpan cas je lah kan. So dia kata selain daripada kita banyak limpahan cahaya matahari, kita juga tak ada banyak fossil fuel ni, bahan api yang daripada fosil kan. Kata fosil ni apa yang dalam tanah kalau kita ni jadi jenis fosil lah, kita tak banyak. Tapi cahaya matahari kita memang banyak. Jadi dia bergantung kepada solar radiation. Maksudnya cerita lah, solar radiation tu dalam bentuk light lah kan, cahaya. Cahaya. Cahaya tu daripada mana? Daripada matahari. So alat yang penting yang saya nak cerita ni adalah solar power is the conversion of renewable energy from sunlight into electricity. Dah memang nama solar, sunlight kepada electricity. Apa bahan perantaraan dia untuk kita guna solar ni? Contoh kita ada PV, photovoltaic. Bukannya toy, bukan gitu eh. Foto, senang cerita PV. PV cell. Photovoltaic. Astaghfirullahaladzim. Sorry. PV cell. Senang cerita, orang cerita PV cell. Kemudian kita kata PV cell yang penting. Indirectly using concentrate solar power or combination of above tu, okey lah, tak apalah. Dia combination. So yang ini yang awak kena tahu ni. Awak kata apa? Kalau awak tengok kan, kita ada satu solar cell. Kalau ikutkan kita ada satu, sorry, nampak tak Zaid ni? Slide saya jalan ya? Sebab saya tak nampak you all kan, saya dah buka. Okay, good. So solar cell ni, nama lagi cell. Dalam cell tu, kita ada positif negatif. So positif negatif tu adalah daripada mana? Contoh kalau awak ambil semiconductor kan? Kita ambil apa bahan semiconductor yang selalu awak guna, yang biasa awak nampak semiconductor ni, yang ada positif dan negatif. Kita ada neutron dan proton. Kita tengok kat mana awak guna, awak guna apa yang biasa awak nampak, yang ada neutron and electron and proton, cell dalam apa komponen elektronik. Awak tengok dalam diode kan, diode, diode ada, transistor ada, diode ni ada positif dan negatif. Jadi kat panel ni kalau tengok dia satu solar je, satu yang awak kata petak-petak ni kita panggil solar cell ataupun PV cell, yang petak kecil-kecil ni. Dalam petak kecil-kecil ni kita ada, kemudian kalau tengok yang bila dia membina dalam ni ada berapa? 9 ya, contoh dalam gambar rajah ni. 9 solar cell, dia akan membentuk solar panel. Solar panel, dia akan membentuk yang tu. Dia akan dinamakan solar panel ataupun solar module. Modul, M-O-D-U-L. Solar module. Solar module ni ada yang collect, kumpulkan sunlight yang awak dapat tu dan convert kepada electrical. Solar module is the combination of solar cell, combination of several the assembly of solar cell, several solar cell kita gabung-gabungkan, kita buat panel, dan solar panel tu kita namakan solar module. Dan kalau tengok dalam gambar rajah ni, dalam solar module ni, saya panggil solar panel ni, dia ada dua layer, N-type material, P-N junction. Ni dikata P-N junction, di mana P-N junction ni merupakan satu komponen elektrik, komponen yang membentuk semiconductor.
Semiconductor ni dia boleh bergerak bertindak sebagai conductor, dia boleh bergerak bertindak sebagai insulator. Semiconductor dia jenis yang lalang ni. Contoh. Maksudnya kalau banyak elektron yang flow ni, yang ada proton dan neutron. Proton dan neutron. Yang penting adalah neutron. And neutron yang yang dalam neutron tu kita ada elektron-elektron yang boleh flow, yang negative charge ni. Negative charge ni yang akan flow. Dia akan flow dan yang positif ni dia akan terima yang negatif ni. Macam. Kalau belajar konsep semiconductor by diode kan, diode ke transistor ke. Dalam solar panel tu ada PN junction. Yang itulah yang membuatkan dia bertindak sebagai semiconductor, di mana dia boleh digunakan untuk memproduce electricity ataupun electric energy, electrical energy. Itu solar panel awak tu. Akan solar panel. Dia absorb. Dia ni matahari awak yang kuning ni. Dia absorb light. Light ni yang akan. Light kan heat kan? Heat. Heat. Temperature kan? Heat. Jadi bila heat tu kita applykan kepada kita punya panel ni. Elektron tu akan bergerak. Kalau heat tu makin panas, elektron tu akan bergerak lagi laju. Dia apa? Elektron dengan proton tu, positif dengan negatif charge tu, dia akan collide. Dia akan apa? Collide. Collide apa? Collide. Collide. Kan? Collide. C-O-L-L-I-D-E. Collide. Dia akan tu, yang bila pergerakan elektron tu yang akan membawa current. Bila current terhasil, electrical energy pun akan terhasil. Lagi banyak light, lagi banyak movement of electron tu. Dan lagi besar panel kita pakai, lagi banyak dia boleh simpan cahaya. Itu kerja ya. Itu solar panel awak tu ada semiconductor dalamnya. Okay. Berak. Solar ni memang free. Allah bagi. Contoh. Tak payah guna duit. Kata orang contohlah kan. So ini dia cerita dalam ni adalah jenis-jenis layer yang diperbuat. Yang diperbuat yang made of. Awak punya PV cell tu di made of ni. Thin film ni lapisan yang ni lah. Mono crystalline dan polycrystalline ni adalah yang membentuk positif dan negatif. Thin film. Okay. The efficiency of PV cell is simply the amount electric power coming out of the cell, of course lah. Compared to the energy from the light shining on it. Okay lah, biasalah. Kalau awak ada nampak limpahan cahaya ni, yang kita tahu benda ni berkesan atau tidak, adalah berapa banyak yang dia boleh create electricity. Itu saja. Kan dalil, jadi kalau dia kata light tu sikit kan, apakah mekanisme di dalamnya tu untuk convertkan supaya dia menjadi satu macam mana kata, dia boleh produce electricity dengan lebih banyak lagi lah. Kalau kita kata daripada dalam generator kita ada step up transformer kan, contoh kan. Jadi inilah tin film apa nama tu, lapisan-lapisan yang digunakan apa nama ni untuk membentuk PV cell awak. Jadi ni dia cerita balik ni PV from a solar cell ini modul solar cell ni disusun-susun ni, jadilah kalau the array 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 maknanya combination of solar module banyak-banyak dia jadilah solar panel. Dalam solar panel tu inilah yang berlaku, contoh. Jadi sunlight kita dapat daripada ni dan PV array. PV array ni you all tahu combination of modul-modul tadi banyak. Kemudian dia dekat dengan transformer. Jadi transformer ni lah yang akan mengenerate tipu. Dia up and down dia punya energy, electrical energy yang dia receive daripada solar panel tu. Dan yang seterusnya seperti seterus-terusnya lah. Contoh dalam array ni dia punya ni lah. Dia punya charge controller, ada battery bank. Ini bank dia battery dalam kan saya kata untuk mengenerate energi yang banyak tu dia bergantung kepada apa alat yang digunakan sebagai sebagai dia nak contribute lah kepada pembentukan electrical energy yang banyak tu sebelum dia transfer kepada transformer untuk up and down, tak ada masalah. Inilah awak ada inverter
inverter, charge controller, AC/DC inverter. Lepas tu mestilah kita ada simpanan bateri ni lah, eh. Sebab dia pakai, ini adalah bateri, bateri bank ni untuk hidupkan alat-alat dalam ni lah. Dia bergantung pada sunlight saja, ya. Eh? Nampak, ya, eh? Dia punya ni. Tapi bila dah masuk transformer, transmission line, benda tu dah macam sumber-sumber yang lain. Cuma solar panel ni pakai tu je lah. Yang ni terlalu detail, you all just good to know. Eh, good to know. Dan yang ini adalah rating yang saya rasa awak perlu tahu dengan baiklah, ya. Eh, supaya awak boleh kira berapa banyak kilowatt power yang kita dapat daripada solar tu. Daripada reaction of solar tadi kan. Itu yang kena tahulah. So every solar panel, saya dah sebut tadi, solar panel has a power rating measured in watts. Dalam power lah. Typically domestic power solar panel have power rating between 250 hingga 400 volt. Volt pula, watt. Jadi kita kena, these measures tell us how much electricity a solar panel can produce under ideal condition. Ideal lah, tak ada banyak losses. Maknanya kita anggap losses zero. Ideal condition, ya. Yeah? Okay, standardized residential solar panel untuk yang rumah-rumah residential solar panel on the market are code to generate average between inilah dalam satu jam 200 hingga 400 watt in per hour. Dan domestic solar panel, ni tadi residential, perumahan, ni domestic, kegunaan domestic, kita kata daripada 1 kilowatt hingga ke 4 kilowatt. So macam mana nak mengiranya? Sekiranya kita nak beli solar panel lah kan, contoh residential, commercial, ni domestik lah, commercial, industri, dia lebar sikit lah sebab kegunaan dia banyak. Jadi ini berapa, 65 apa nama tu, feet kali dengan, bukan feet, double ni apa, dia measure dan apa, oh ni dia meters, ya. Ini bukan meters ni, tak apa, nota, ya, tak apalah. Kita kata ukurannya dalam meter lah, ya. Bukanlah awak buat macam dekat wakaf kat surau tu pakai meter tu sekecil je. Jangan pula lepas ni awak pergi panjat pula atap solar apa ni, surau tu awak pergi tengok pula. Kan? Nak guna panel kat situ kan. Habis gelap. Kalau tu budak poli yang rajin duduk kat situ yang dekat surau tu kan. Berhadapan dengan A3 tu. So, commercial dia memerlukan banyak lagi, banyaklah dia punya amount of sunlight yang perlu diterima, orang kata kan. Okay, contoh, dia bagi satu contoh ni, very simple calculation, sangat mudah. Dia kata, oh sampai bagi ni, dia kata panel dalam 1.6 square meter, 1.65 square meter. Panel square meter, keluasan panel tu. Dan kita anggap kita beli panel tu, dia kata dekat bodinya dia ada tulis 20% kecekapan dia. 20% kecekapan dia dan apa nama tu, 7 hours sun per day. Maknanya kita letak solar panel tu dengan ukuran 1.65 square meter tu sepanjang 7 jam punya cahaya. Dia ngadap cahaya 7 jam. Jadi berapa yang kita boleh dapat satu hari? Berapa satu hari dan satu jam? Berapa kita boleh dapat energy yang diproduce? Dia bagi solution Puan Zainab very clear nampak ni. Size of solar panel kita kata tadi 1.65 meter square. Darab dengan 1000. Formula 1000. Kalau tak darab tak apa sebab nanti dia akan bahagi dengan 1000 juga. Tak apa. Darab dengan 1000 dapat 1650 of course lah. Okey, 1650 ni kita kalikan dengan dia punya kecekapan. Kan, kecekapan tadi dia kata 20%, 20% dia kata. Jadi kali dengan 0.2, mendapat dalam 330. Dia punya kecekapan 20% tadi. Kemudian dengan kecekapan tu, dengan dah kali dengan kecekapan tu, kita kalikan dengan berapa jam dia expose kepada cahaya matahari. Kan, berapa jam dia expose dalam cahaya matahari.
kemudian bahagikan dengan 1000. Jadi sebab dia nak berapa kilowatt kilowatt per hour kan. Jadi bahagikan dengan 1000, kita dapatlah dalam 2.31 kilowatt per hour per day. Kilowatt, kilowatt bukan per hour, kilowatt hour. Kilowatt hour. Kilowatt hour per day. Satu hari kita dapat, sebab dia kira kilowatt hour kan. Saya bagi kuliah santai betul kan. Contoh kan. Yok nampak ke saya macam tak nampak kan? Sekejap ya tengok. Oh nampak. Okey okey sorry sorry. Nampak sorry. Nampak. Saya menyanda-nyanda sampai saya sambil saya tengok limpahan cahaya matahari. Saya rasa ada ke kat sini? Tak puasan ya. Alright tak apa kita proceed. Itu cara nak mengira lah kan, contoh lah. Nak mengira berapa banyak kita boleh dapat dalam masa sejam dalam satu hari. Kilowatt tau. Maknanya banyak jugalah bergantung kepada panel. Saya rasa yang dekat surau tu saya tak tahu berapa. Sebab saya tak tengok masa tu. Okay, itu solar. Itu yang paling paling banyak kita buat. Kalau tengok kan solar dekat mana, kat TNB pakai solar semua tu. Contohlah, ini jenis-jenis dia. Ini good to know lah eh. So sekarang ni pun kita ke arah banyak, universiti pun ke arah nak pasang solar-solar panel ni. Kan? UTM solar ni ke dekat UTM, UTHM. Dia ada satu research center lah untuk solar ni. 25 bangunan UTHM dilengkapi dengan sistem solar contohlah. Tapi saya tak dapat lah student yang buat solar ni. Energy generation ni kali ni. Okay, so as usual dia punya kebaikan sebabkan anugerah Allah, dia no pollution kan. Macam air kat tadi. Great return of investment. Save in utility bill, maintenance cost and we receive an income. Better habitat for wildlife and plants. Apa, no noise. Semua ni. Lepas tu dia punya of course lah high cost. Sebab panel tu pun mahal tu. Weather solar pump efficiency depends on weather. Yes, solar energy can still be produced during cloudy and rainy, but the efficiency of the solar system drop lah. Memang lah of course lah. Dia bergantung pada cahaya. Kalau suram-suramnya, drop lah dia punya ni. Dia kata kita no need of big space. The more electricity you want, the more solar panels you need. And this means more space. Apa pula? No need big space pula contoh lah ya. Eh? Dia bergantung. Lagi lebar guna solar panel tu lagi banyak dia tadah sunlight. Bila tadah sunlight banyak, lagi banyak electricity yang akan diproduce. Contoh lah. Tapi lagi banyak nak guna solar panel, lagilah mahal. Itu macam ada give and take lah contoh ya. Eh? Okay, oil pun macam juga tadi kita buat, tadi kita dah cover oil, fuel tu semua oil. Okay, macam biasa juga kita ada turbine, generator, kemana kata ini kita pakai compressor, combustion, macam dia sama dengan fuel tadi kan. Combustion, untuk pembakaran dia lah. Dari pembakaran tu dia akan produce heat lah. Heat. Steam in, steam out tu semua kan. Condenser. Okay. Kemudian coal lah. Kita ada coal. Coal macam ni, arang batu lah. Arang batu ya. Ada soalan ke? Oh saya tak perasan. Okay. Arang batu, nuklear ni. Nuklear saya dah sebut tadi. Itu macam lah. Hydro saya dah sebut. Jadi banyak-banyak benda kan. Wind pun sama. Kita guna angin. Kita sini angin banyak kencang. Contohlah kan. Jadi ini pun tak capable lah kata orang. Jadi dia pakai kincir. Kincir angin ni yang akan daripada kinetik to mechanical nanti. Contoh kincir. Okey, kemudian tidal. Okay. Tidal ni pun pakai sumber air jugalah, tapi sumber airnya yang tadahan ni. Tidal ya. Ini jenis-jenis pun kita pun jarang ada ni. Good to know lah ya. Eh. Ini yang saya tunjuk ni good to know. Alamak dah habis dah slide ni. Okay. Itu slide yang tu. Seterusnya. Ada seterusnya. Okay saya masuk balik slide saya tadi.
Tadi sebab slide saya tadi dia tak mention apa nama tu solar. Jadi saya pakai solar balik eh. Okey, boleh ke lagi kelas kita? Boleh eh? Boleh. Okey. Alright, saya masuk sikit lagi, sikit je lagi. Ini dah habis. Ini apa? Transmission line. Walaupun dia tak ada cover dalam tu tapi macam pelik kalau awak tak belajar pasal transmission line kan. Jadi kita just ambil surface saja transmission line of course lah macam ni. Ganggulah WhatsApp ni. Okey ya, transmission line kemudian awak ada jenis transmission line-nya awak ada awak ada yang short dengan long, lepas tu medium. Yang short bawah daripada 80 km. Yang medium antara 200 ni lah. Bawah daripada 250 km dan long distance adalah lebih daripada 250 km lah. Jenis-jenis transmission line awak ya. Okey, kemudian apa ni saja just saya sentuhlah. So ini yang ada komponen-komponen. Ini transmission line ni adalah salah satu, ini saya nak masuk topik distribution lah mana ni? Distribution. Tadi generating. Ini nak distribute menggunakan transmission line. Ya. Jadi transmission line tu kita kata ada yang short distance, medium distance dan long distance. Kata orang kan. Dan ini adalah merupakan antara komponen-komponen yang penting dalam transmission line. Awak biasa tengok lah benda-benda macam ni. Conductors, spacer kan. Nah, ni jenis-jenis lah saya tulis ni. Earth wire, insulator, alamak, cross arm, mana semua. Arms are the holder that hold the insulator to the tower structure. Ni awak tengok ni orang ni baring-baring ni. Saya tak lah walaupun saya ambil power station ni lah. Power, electrical power kan. Earth wire spacer ni lah yang orang kata yang memisahkan antara kabel-kabel ni lah, spacer. Okay, ini saya tunjuk ni just good to know. Dampers tu apa? Dampers ni digunakan bila ada orang kata apa, angin kan kalau tengok dekat transmission line tu kan. Due to wind, overhead transmission line will be excited to vibration and oscillation that can lead to damage on the conductor. Jadi kita gunakan dampers lah. In order to reduce this vibration and oscillation, dampers are installed in the overhead transmission line. Ni dampers ni. Maknanya dia nak meminimiskan kesan ayunan ataupun isolation dekat awak punya conductors tu. Dampers. Lightning arrestor. Confirm lah kita perlukan lightning arrestor masa kilat ni kan. Contohlah. Ini antara-antara lah ya dekat transmission line ni. Ada yang biasa kita tengok lah kata orang kan. Okay. Kemudian ini kita masuk topik. Kalau ikutkan topik distribution system lah. Distribution system yang penting dia nak distribute tu apa komponen yang dalam tu ada sebenarnya lah. Itu dalam modul awak tengok, boleh tengok distribution system. Semua saya akan cover yang mana part yang penting. So distribution system to distribute the electrical power among the consumer. Okay, of course lah. Kan? Dia ada generation of electricity. Kemudian dia pergi kepada transmission line. Kemudian dia akan distribute melalui transmission line ni. Dia akan distribute. Namanya substation. Substation ni dia ada kilowatt yang perlu, yang diperlukan oleh consumer lah. Yang ni dia pergi pada load kita lah. Betul lah dapat kan slide ni. Nampak kan sini. Okay, betul slide. Okay. Alright, kemudian kita tengok apa sikit. Sikit je lagi. Ini cuma saya nak sembang lah. Nak sembang dengan you all sebelum sampai kepada pengguna tu. What happened kepada kita punya electrical energy supply tu. Kita ada generating station. Dia generate 11 kilo volt. Kemudian kita menggunakan step up transformer. Daripada 11 kilo volt kita kepada 220 kilo volt.
Kemudian primary transmission. Ini yang mula-mula dia transmit. Maknanya 220 kilo tu kan. Dia kata dia namanya primary transmission. High voltage lah. Lepas tu receiving station dia kena ada step down transformer. Maksudnya daripada 220 kilovolt tadi, kita ada 33 kilovolt. Kemudian kita masuk secondary transmission. Secondary ni mulalah dia masuk feeder. Kita nak pergi mana orang kata. Secondary transmission ni, kita ada satu lagi substation. Di mana dekat substation tu kita ada step down transformer. Daripada 33 kilovolt kepada 6.6 je kilovolt. Feeder. Dia dah masuk macam, maksudnya sekarang ni lepas substation secondary tu, dia akan masuk, dia akan feeder, dia akan feed kepada primary distribution pula. Primary distribution ni dia kata apa? Primary distribution ni the part of electrical supply system existing between the distribution substation and the distribution transformer. Primary. Dia antara substation yang melibatkan transformer. Primary distribution ni. Distribution. Kemudian dia akan masuk, ada lagi satu feeder dia. Distribution substation. Baru substation. Tadi primary. Masuk lagi substationnya. Turunkan lagi. Daripada 6.6 kepada 400 ataupun 230. Lepas tu baru dia pergi secondary distribution di mana tengok to consumer. Distributor ni kepada serviceman. Contohlah dekat awak punya domestik ke, dekat awak punya residential. Secondary distribution ni dia receive. They receive power from the secondary side of distribution transformer at low voltage and supply power to various connected load via service line. Maknanya terpulanglah dekat sini kepada consumer ni. Dia dah masuk daripada 11 tadi ke 220, turun daripada 33, turun lagi pada 66, turun lagi pada 400 atau 230 kepada pengguna. Banyak dia punya step-stepnya sebelum sampai kepada kita. Macam-macam. So ini nak sembang dia tentang inilah elements of distribution system. Apa yang dalam distribution system tu yang perlu ada? Dia kena ada feeder. Dia kena ada distributor. Dia kena ada serviceman. Apa contohnya? Yang pertama feeder. Tengok ni elements of distribution system, DS ya. Dia ada feeder. Feeder ni is conductor. Dia adalah conductor which connect the substation to the area where power is to be distributed. Dia connect daripada substation tu kepada yang kita nak guna ni. Feeder. Kalau bahasa Melayu apa feeder? Ada sebenarnya bukan yang main takraw tu, feeder. Kemudian dia kata to feed the electrical power from the generating station to the substation. Feeder. Kemudian no tapping are taken from feeder. Apa maksud ni? Maksud kat feeder ni tadi, contoh ni, feeder ni kan. Kita tak boleh nak tap. Pergi mana-mana. Dia feeder je. Daripada mana? Daripada primary daripada secondary transmission kepada primary distribution. Primary distribution ni pula kepada secondary distribution feeder. Dekat feeder ni kita tak boleh nak tap. Kat sini dia feeder, dia tak boleh nak tap. Dia sampai kat sini baru kita tap. Tap tu maksudnya kita ambil sikit untuk industri, kita ambil sikit untuk domestik, macam itulah. Itu feeder. Dia pilih-pilih lah feeder, dia nak feed kan. Kemudian lepas feeder ni, orang kata feeder ni pemberi ya. Kemudian kita masuk kepada distributors. Distributors ni are a conductor from which tapping are taken from pole mounted transformer to the consumer. Current is not stable. Apa maksud? Distributor ni kita tap lah. Dekat sini, ni kita ada feeder. Dekat distribution ni kita tap. Ambil sikit, ambil sikit, ambil sikit. So currentnya tak stabil lagi.
weapon nak, orang ni nak sikit, orang ni nak sikit. Ha, tu itu itu distributor. Dia pilih. Ha, contohlah kan. Okay. Kemudian last kali kita ada service mains. Service mains ni adalah generally a small cable which connects the distributor to the consumer meter. Ni yang mana ni? Kat rumah kita lah contoh. Ha, ni kan. Ha, ni service main lah. Dia tak pakai pencawang dah. Dia pakai just tap daripada sini, masuk dia, nanti saya tunjukkan ya. Jadi ini adalah kita punya mains. Satu conductor yang connectkan daripada distribution secondary ni kepada kita punya consumer. Dia tak pakai lagi tower dah. Dia pakai tiang-tiang elektrik kata orang ya. Okey, nak tengok masih ramai ke lagi? Oh masih. Alhamdulillah. Okey. Ini gambar-gambar yang kita boleh contoh sorry terskip lah, nak cepat nak habis kan. Okey, tengok pelan-pelan tengok eh. Daripada transmission tower, ini dia punya kilowatt yang di generate extra high voltage. Kemudian kita pakai lagi transmission, kita akan pergi kepada substation pertama 220 kilowatt. Kan? Ha, yang ni ada yang 33, ikutlah feeder ni nak bawa berapa. Ha, kemudian dia masuk substation yang kedua, dia terus downgrade kepada 33 kilovolt. Kemudian ini masih lagi, ini dah tak pakai pencawang dah ni. Tower dah tak pakai dah. Dia pakai tiang-tiang macam biasalah, awak tengok kat rumah-rumah awak tu kan, tiang-tiang ni. Dia tengoklah kalau customer ni dia nak minta 415 3 phase. Kalau yang ini dia nak 2401 phase. Ha, jadi karenya berbeza-beza. Ha, kan? Ha, kemudian dekat distributor ni lah 11 kV kepada 415 volt. Ikutlah berapa banyak yang nak. Daripada 800 kilovolt tadi kata orang kan. Dia banyak ada banyak substation. Okey? Kemudian kita tengok lagi gambarnya sama juga sembang dia. Ha, kata orang kan. Yang ini dah mulalah pergi kepada, kalau tengok dia pergi substation, dia pergi industri, dia pergi rumah, distribution pole panggil. Distribution pole, tiang pole tiang. Dia pakai berapa? Kalau dekat ni 120 dengan 240 volt saja. Dia bawa banyak tapi dekat sini dia bagi yang kita nak saja. Itu sembang-sembang dia lah. Okay. Baik, seterusnya apa? Seterusnya ada tak banyak lagi, sikit je. Substation. Dekat substation tu apa yang kena ada? Kalau tengok disebut tadi kan, sini banyak substation, sorry. Ni. Dekat substation ni, dekat ada yang transformer ni. Dia tempat persinggahan ni, R&R dia yang contoh kan. Sebelum meneruskan pelajaran. Meneruskan perjalanannya bergantung kepada kehendak pelanggan. Okey, contoh ya. Alright, dekat tu kena ada switching equipment. Switching equipment. Lepas tu kita kena ada transformer, capacitor, air brake switches. Apa lagi? Contoh ni kan, electrical substation. Sepatutnya electrical substation ni dia ada empat ni lah lebih kurang kan, switch equipment. Switching equipment ni apa? To make, to break or to change the connection in an electric circuit under either normal or abnormal condition. Switching, dia boleh switch yang kata orang kan. Ni jenis-jenis lah, knife switches, disconnecting switches, air brake switches. Ini jenis-jenis dia. Kemudian kita kena ada protection equipment yang seperti yang kita belajar itu. Protection and control equipment. To isolate a faulty section of electrical power system from the rest of the life system so that the rest portion can function satisfactorily without any severe damage due to the fault current. Kita dah belajar protection system untuk isolate pada yang abnormal condition tu. Contoh kita ada fuses, kita ada protective relays, kita ada circuit breakers, instrument transformer, ingat circuit transformer dan power transformer, DC supply system, itu alat-alat yang kita ada. Ini yang saya tunjuk ni air brake switches, dari jenis-jenis switches lah yang saya ambil sikit lah. Switches, kata kat sini tengok.
Kemudian kita ada control equipment. Control equipment tu sekalilah dengan ni protection tadi. Kemudian one or more transformer. Kena ada transformer untuk up and down. Kapasitor ni untuk pembekal, penyimpan semua. Ini equipment dekat substation. Dalam modul nanti banyaklah kan. Cuma tinggal lagi itu jenis-jenis. Saya bacalah knife switches tu untuk apa. Jenis macam mana. Contohlah. Ini saya bagi dia punya konsep. Dekat substation tu ada ketiga-tiga. Kita ada transformer, kita ada switches. Kan nak tukar-tukar dia punya ni. Kepada domestik ke, kepada inilah kata orang kan. Kemudian kita ada jenis protection dekat distribution tu. Mesti ada. Kalau tidak, kalau berlaku fault, habis dekat distribute tu dia tak sampai kepada customer ataupun load. Okay, kita tengok apa lagi sembang ni dah. Ini dia sembang lagi lah. Ini last kali. Okay, ini bahagian substation equipment. Kemudian kita ada bahagian load. Load ni kat mana kita ni? Sinilah sikit je loadnya. Ni. Dia dah tak ada pakai tower dah. Kita pakai pole aje. Tiang-tiang. Generating station, transmission. Kemudian kita ada step substation. Sebelum sampai substation, kita ada dalam tu step down transformer sebab kita semua pakai sikit-sikit. Kita dapat daripada generating station banyak. Jadi kita kena step down. Inilah semua-semua. Primary customer. Inilah bergantung kepada siapa yang minta. Okay. Kemudian kita ada loads. Loads ni saya dah ajar dulu masa mesin. Contoh resistive load. Kita ada inductive load. Kita ada capacitive load. Yang ini jenis-jenis yang kata kalau load tu, kalau resistive load, kita ada purely, awak tengok nombor tiga ni. Purely, apa nama, resistive one and include no other element. Kita ada R saja. Yang ini kita ada R dan L. Yang ini kita ada R dan C. Dan capacitive load ni yang menentukan kita punya power factor. Ini saya dah cover banyak . Kemudian kita ada the end. The end. The end. Any question? Any question? Not yet, madam. Not yet, No question. Okay. So, basically saya dah habis dah cover. Hebat bukan? Contohlah. Hebat bukan? Alhamdulillah. Sekejap ya, sekejap. Saya brief sikit. Nanti kan someone tolong buka-bukalah at least last kan, last kelas kan. Buka kamera ke, kita ambil gambar gini ke kan. Nanti bolehlah share dengan saya. Saya tak pandai nak ambil gambar ni contoh kan, contoh. Kan, nanti kejap. Mana ke dianya. Pani, awak kat kelas kan? Tak ada, madam. Tak ada, kejap. So, kejap. Saya stop presenting dulu. Kejap. Okay, siapa yang nak incah ambil gambar ni? Memang tak ada soalan, ya baguslah. Boleh skor A tak? InsyaAllah. Ya, saya rasa apa madam? InsyaAllah eh. So, siapa yang rasa-rasa macam tak berapa nak follow sangat, yang calculation contoh, boleh datang bilik saya belajar. Saya ada, boleh sekali datang dalam 6 orang ke 7, 8 boleh lah kalau nak. Saya buat kelas kat sini. Kan bukanlah buat kelas sangat contoh. Okay, untuk yang test kedua, which is on Tuesday, Tuesday afternoon, kita akan, okay, susahnya soalan. Senanglah test dua. Okay, test dua, dia cover pasal per unit system.
hari tu test satu kita tak masuk kan. Kita contoh kita diberi 1 liter. Kemudian awak kena convert liter tu kepada one line diagram. Ingat tak tu? Lepas tu kira lah dia punya per unit. Senang kan? Per unit all kali per unit tu, ha, contoh. Ha, kan? Nanti saya cuba macam mana? Esok dah hari ni Sunday lah. Sunday. Monday eh. Besok saya tak ada dekat Perik Raja. Lusa saya tak ada Perik Raja. Sedih kan? Saya tak ada Perik Raja. Saya ada di Perik Raja. Biasalah kan? Saya nak tamat perkhidmatan ni hujung bulan Julai. Jadi banyaklah kerja kena buat. Itu masalah saya. So, diberi 1 liter, awak kena convert kepada per unit sistem. Pertamanya awak kena pandai nak macam mana nak jadikan dia one line diagram ataupun impedance diagram. Dia akan bagi one line diagram, awak kena convert kepada impedance diagram. Ya, yeah, impedance diagram waktu kira per unit all macam itulah kan. Biasa, tak boleh buat je dulu. Sampai dulu. Kan? Contohlah kan. Kemudian yang kita belajar tentang awak tengok sedikit tentang protection system ke komponen-komponen yang ada kat situ, awak tengok sikit. Contoh macam circuit breaker tu lagi apa? Circuit breaker, lagi kita ada transducer tu kan. Ha, tengoklah tu sikit kan contoh. Ada kan contoh. Itu je untuk chapter ni kita cover. Yang lain tu mungkin dia akan convert dalam bentuk assignment lah. Yeah, so jangan don't worry. Yeah. Apa nama tu? Kalau yang per unit system tu kalau dapat liter, saya cuba buat. Kalau contoh awak dapat liter one line diagram, bagaimana awak nak convert kepada ni, saya akan bagi beberapa contoh lah supaya awak faham macam mana nak convert daripada one line diagram kepada impedance diagram. Saya rasa once awak dah dapat impedance diagram tu, dah okey dah tu. Yang per unit all new tu, itu dah dalam celah gigi you all je kan? Celah-celah gigi je kan? Apa kata eh? Okey, ada soalan tak? Itu yang saya boleh kongsi untuk test 2. Apa-apa maklumat yang perlu saya kongsikan nanti, saya akan beritahu dalam grup. Tak ada apa-apa ke? Saya mohon maaf. Tak perlulah kena ganti lagi kot eh. Sebab saya dah cover pun semuanya. Cuma tinggal lagi, mungkin saya akan bagi sikit-sikit lah. Bila test power you all, final exam untuk power, hari apa? Hari haji ke? Dah tengok jadual? Dah tengok ada sekejap. 17 atau 19 tengok. Bulan Julai, berapa? 19 Julai eh. Hari apa tu? Selasa, pagi petang? Okey. Saya ada dalam tu nanti. Yeah, InsyaAllah saya ada. So, kalau dah blackout sangat sampai nak tergigit lidah kata tak boleh buat juga, panggillah contoh. Yeah. Jangan diamkan aja. Kan contoh. Power ni boleh score. Senang je nak score. Okay. Alright. Itu sahaja daripada saya. Saya nak ambil tender kejap. Ambil gambar dulu lah. Ni dapat dalam 90, ada tinggal 90. Okey, ambil siapa yang nak ambil gambar? Nurin ke? Saya tak dapat tengok habis-habis kan you all kan dalam kelas sekarang tak cam. Yang lain tak ada kamera ke? Lepas ambil gambar jangan leave dulu eh. Okey, siapa ambil? Cepat. Nanti send kat saya. Hilang. Gelap oh. Ha? Atik tu, tutup mic. Oh tu yang belakang siapa tu? Belakang Akmal tu? Ada yang mana? Tempat lagi tu. Okey cepat. Okey, siapa nak ambil cepat? Ngakulah. Yang pakai handphone Apple kena gigit, ada? Saya yang Huayu ni je tak cantik. Okey cepat, 1, 2, 3. Siapa? Saya macam. Okey, siapa tak mungkin. Okey, bagus. 1, 2, 3. Lagi. 3. Okey. Dan. Okey. Jangan leave dulu, saya nak ambil attendant. Siapa leave tak ada attendant?
Sekejap ya. Ada apa-apa soalan nak tanya? Tak ada. Madam, esok dua soalan ke esok? Dua soalan je. Senang mana soalan tu? Soalan teori berapa soalan, madam? Berapa? Dua juga. Teori. Teori, teori pula. Calculation. Oh. Calculation. Calculation satu. Calculation satu. Tapi berat lah sikit. Berat. Sikit je beratnya. Yang mana tu lah saya kata. Yang yang one line diagram tu yang awak kena faham betul-betul. Okay, thank you, madam. Eh, senang je. Tak faham, tak tahu. Kebetulan esok saya tak ada pula tu. Kejap-kejap sikit lagi, sikit lagi. Okay, FYP okay? LI okay? Dah dapat tempat? Dah accept lah. Okay, medium okay. FYP pun okay. LI tu ya, kalau tak tahu banyak lagi tempat boleh dapat. Kek lagi, kek lagi. Ada yang balik kampung ke? Nak raya ni? Ada. Ada eh, untung lah. Saya tak dapat balik lah. Cuti sikit. Yang nak datang kat pejabat saya nak belajar, beritahu eh. Saya anytime, insyaAllah. Baik, Adam. Yang coursework ni banyak lab awak ada tau. Yang saya risau final ni. Takut apa nama tu, takut ada yang blackout. Ingat kalau blackout ni azan ni, naik atas meja azan. Eh? Okay, itu saya daripada saya. Lebih kurang saya mohon maaf. Dan seronok berkenalan dengan you all. Wah bagus, bagi perform, bagus alhamdulillah. Behave lah kata orang eh. Okay, so saya doakan ya Allah ya Tuhanku. Berilah pelajar-pelajar di power system ini berjaya dengan cemerlang, jawab semua dengan tenang, tabah insyaAllah dan berjaya dunia dan akhirat. Sihat selalu. Amin. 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 Okay. Assalamualaikum amin. Dan selamat sejahtera. Thank you, bye. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Really appreciate it.